Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nek Yah. Okey. Hari ni Nek Yah nak buat kuih apa? Kuih cara. Ha, kuih cara belauk nama dia. Kuih ni memang banyaklah belah-belah tempat Nek Yah duduk ni. Belah-belah tanung ni. Okey. Kuih cara dia ada dua. Ada kuih cara manis dan ada kuih cara belauk. Hari ni Nek Yah nak buat kuih cara belauk lah. Sebelum tu kita selawat dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey. Ni bahan-bahan. Bahan nak lauk dia kita perlukan daging. Daging hancur lah daging tu kita kisar ke ataupun kita beli hok siap kisar dah ke gana ke dalam secawang tu. Ha ni. Lepas tu kita perlukan bawang merah. Bawang merah tu cincang dulu-dulu. Cincang, lepas tu bawang putih. Bawang merah tu ada lah, dua ulah. Lepas tu bawang putih, dua ulah, kecicang lalu. Lepas tu serbuk kari. Serbuk kari dalam sudu, sudu besar lah ni. Lepas tu tomato sebelum. Okey. Jom, sekarang kita masuk buat sambal dulu deh. Okey. Sekarang kita masuk minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Minyak sikit. Sebelum tu ni, rupuk kari ni kita bancuh dengan air lah. Kita bancuhkan rupuk kari kita tu dengan air. Okey. Sekarang minyak kita dah panas. Kita bubuh ni, bawang putih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita goreng sampai dia kuning. Lepas sekarang kita masuk bawang merah. Sikit je kita guna ni sambal lauk dia ni. Sebab kita nak pun sikit je kan. Eh, kita masuk tomato kita ni. Tomato ni sebelum hanya nak ebu. Okay. Kita masuk ni. Tepuk kari ni. Tepuk kari daging eh. Nak yang guna ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh kita ni kita bubuh ni. Bubuh. Apa? Daging kita ni dah daging hasil kita ni. Kita nak suruh daging kita masuk ni, kita kena bubuh air sikit ni. Bismillahirrahmanirrahim. Masuklah air. Ini aku garam sikit. Bubuh sikit. Bubuh cukup rasa sikit. Kalau tak bubuh pun tak apa, kalau nak bubuh boleh. Bubuh sikit. Tak banyak pun.
Jadi kita akan masukkan daging kita ni sampai dia kering. Sampai dia kering, sampai dia. Okay. Sekarang kita buat kuih cara kita tu lah. Okey, ni bahan-bahan dia deh. Jadi kita perlukan tepung gandum lah. Okey, kita perlukan tepung gandum. Tepung gandum ni, dia guna kat tepung mak ni je. Pemuruh ni. Bismillah. Tepung gandum secawang, sesekut ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Lepas tu kita perlukan margarin. Margarin sikit kan. Buat margarin sikit, sesudu lah margarin. Tu kita perlukan gula sikit. Gula sesudu. Garam. Garam nak suruh rasa lemak. Lepas tu telur sebiji. Telur. Lepas tu kita perlukan santan. Santan ni bukan santan pekat eh. Bukan satan pekat. Tapi nak buat akok, kena guna satan pekat. Ni satan sedang. Sederhana lah. Bukan cair sangat. Sederhana. Jadi satan nak yang guna setengah. Satu. Setengah. Sekarang kita kacau ni. Kita tengok dulu. Kalau pekat sangat, kita tambah sikit air. Kita tengok dulu. Jura tu kita boh pewarna sikit, pewarna kuning. Campur dah rata dah ni. Dah hancur semua dah ni. Kalau tak payah, dah tambah air. Sekarang kita tapis. Kita tapis ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tapis lah. Kita nak suruh
tu tepung kita ni halulah. Okey, sekarang proses bakar deh. Bakar kuih cara kita. Okey. Apa yang kita perlukan? Inilah. Tepung ni lah. Tepung yang kita buat tadi. Tepung ni. Dan lauk dia kita buat tadi. Dan ni. Hiasan dia kan. Dah usuk. Kuku nak yah hitam sebab pergi kebun tadi. Pergi cabut tu. Ubuk-ubuk tu. Gitu kutik sayur. Apa ni? Daun bawang, daun sok dan lada. Untuk hiasan lada sok. Okey. Lepas tu ni benda ni. Nak yah guna benda ni. Kita perlukan kita mula-mula kita buh minyak lah, lesek minyak dulu di benda ni. Kacau dulu benda ni sebelum kita masuk tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita jangan boleh lipuh sangat. Sebab kat je kita nak boleh lauk dia tu kan. Kita bakar dalam 3 minit dulu. Lepas tu kita buka balik. Kita bubuh tu benda tu dia. Okay. Sebab pada 3-4 minit kita buka tengok. Kita tengok benda kita ni cair ke kerah dah di atas tu. Kita tengok eh. Nampak macam dia. Oh, kerah dah sikit. Jadi kita bubuh ni. Kita bubuh lauk dia ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bubuh lah daun bawang sikit. Kita boleh usuk sikit. Lepas tu kita boleh ada. Thank you.
Okey, kita tutup balik sampai dia masuk. Kita bakar lagi dia. Sekarang nampak dah masuk dah tu. Kuih kita tu. Kita bakar pula yang kedua tu lebih kurang 6 minit. 6 minit gitu. Dan kita ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Dia pulang lah kalau rasa nak, nak bakar garing. Buat lama sikit. Ini. Cara kita ni masuk dah ni. Jauhan gandum tadi sebanyak ni boleh. Ada lagi dalam ni. Dalam ni belum masuk lagi ada. Ada ni. Sesarang dalam ni. Belum masuk. Secawang banyak. Kau boleh tau. Okey. Awak sabar. Cubalah awak kuih cara ni. Kuih cara ni macam nak yang kata tadi lah. Dia ada dua. Cara manis dan cara belauk. Oh ni cara belauk lah. Ni makanan orang negeri. Patut timur lah. Pergi Tiranu lah. Dia kampung Nek Yah. Pak Nek Yah ni. Okey. Buat lah. Okey. Sabar-sabar. Nek Yah nak minta maaf. Banyak-banyak kekurangan sana sini video Nek Yah ni. Dan Nek Yah nak minta maaf. Banyak-banyak. Seandainya Nek Yah ni tersilap kata. Tersilap kata. Terkasar bahasa. Nek Yah minta maaf. Sebesar-besarnya lah. Oh. Begitu. Lepas tu. Nek Yah nak ucapkan juga. Terima kasih kepada semua subscriber Nek Yah. Yang follow Nek Yah dari dulu sampai sekarang. Subscriber lama, subscriber baru. Nek Yah ucapkan jutaan terima kasih Nek Yah doa ke anda semua. Semoga berada dalam rahmat Allah sentiasa. Supaya dimurahkan rezeki, sihat selalu. Amin. Okey. Setakat ni lah dulu video Nek Yah. Kita jumpa di lain video. Yang mana tak subscribe lagi tu. Subscribe lah deh. Subscribe, komen, segala-galanya lah. Support dia deh. Okay. Okay, kita jumpa di live video. Bismillahirrahmanirrahim. Bye-bye.